A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil aziz ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam baligh anni walau ayah atau kama qala. Alhamdulillah, kita bertemu lagi pada hari yang mulia ini untuk membacakan Al-Quran, untuk mentadabbur, untuk memperbetulkan tajwid, baris, panjang pendek. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menggolongkan kita di kalangan Ahlul Quran, di kalangan ahli keluarga Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Quran wa ahlullah wa khassatuhu. Ahli Al-Quran adalah ahli keluarga Allah Subhanahu Wa Taala yang khusus. InsyaAllah, mudah-mudahan. Dan berkat kita belajar Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala akan golongkan kita di kalangan sebaik-baik manusia. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu, sabda Nabi. Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. InsyaAllah, mudah-mudahan kita, sebelum kita belajar, kita baca doa dan selawat atas Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Okey, baik. Kita baca Al-Fatihah sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, kamu boleh buka muka surat 59 ayat 62 hingga 77 surah Ali Imran. Kita sebut Ali Imran, bukan Al Imran, Ali. Beza tu, Ali maksudnya keluarga. Kalau Al Imran salah. Ali Imran. Okey. InsyaAllah kita baca sama-sama. Nanti Ustaz akan selitkan tajwid sikit, insyaAllah. Sebelum tu, Ustaz nak ingatkan siapa yang tidak berwudu, angkat wudu. Siapa yang tidak menutup aurat, mestilah tutup aurat. Pakaian mestilah bersih dan menghadap kiblat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadza lahuwal qasasul haqq. Okey, dekat sini al-haqq. Dia dekat atas qaf tu dia ada sabdu. Jadi kita tak boleh baca dengan al-haqq. Tak boleh.
Dia kena tekankan sikit. Al-haqqa. Al-haqqa. Okey. Inna hadza lahuwal qasasul haqq. Wa ma min ilahin illallah. Wa ma min ilahin illallah. Okey, dekat sini min ilahin. Kamu tengok min ilahin ada nun mati bertemu dengan hamzah. Hukum dia izhar. Kita kena nyatakan huruf nun tu senyata-nyatanya. Terus je min ilahin. Jangan kita baca min, kita ada dengung, jangan. Min ilahin salah. Ataupun min ilahin salah. Dia min ilahin. Wa ma min ilahin illallah. Semua juga dekat ilahin illallah. Tanwin bertemu dengan hamzah. Sama je. Hukum dia izhar. Wa inna allaha lahuwal azizul hakim. Wa inna allaha lahuwal azizul hakim. Lahuwal. Jangan baca lahwal. Lahwal. Lahwal, salah. Seolah-olah macam kita matikan huruf ha tu. Itu salah. Kita nak baca laju. Wa inna allaha lahwal. Itu salah. Lahuwal. La, hu, wa. La, hu, wa. Jangan kita pendekkan. Pendekkan harakat dia. Lahwa. Salah. Okay, lagi sekali. Wa inna allaha lahuwal azizul hakim. Sebut la. Lepas tu bau hu. Lepas tu bau wa. Lahuwal. Lahuwal. Lahuwal azizul hakim. Okey. Terus. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ. Bil-mufsidin. Jangan baca bil-mufsidin. Din salah. Bil-mufsidin. Dia nipis. Baris bawah ni nipis. Jadi huruf yang baris bawah tu kita kena nipiskan. Fa'in tawallau. Nun mati bertemu dengan ta, ikhfa' hakiki. Jadi huruf ikhfa' ni, dia kalau dalam bahasa Arab dia panggil qalidun i'tibad ila makhrajihi. Maksud dia sedikit kebergantungan pada makhraj dia. Itu maksud dia ikhfa'. Dia tidak bergantung terus pada makhraj. Tidak menempel terus pada makhraj. Jangan baca fa'in. Awal-awal kita dah letakkan makhraj ta, tak boleh. Dia di antara. Dia nak dekat pada fa'in, nak dekat pada ta. Fa'in bila sebut ta baru kena pada makhraj dia. Fa'in tawallau. Jadi dia di antara, kalau kita nak ikut kaedah dia, di antara langit-langit atas dengan langit-langit bawah. Dia tidak kena pada langit-langit atas. Jangan kita terus menempelkan pada makhraj dia. Itu salah. Kalau kita terus menempelkan, itu dah jadi hukum idgham. Fa'in tak boleh. Dia fa'in di antara nak kena pada langit-langit atas tapi belum kena lagi. Bila sebut huruf tu baru kena. Fa'in tawallau. Nampak? Itulah ikhfa'. Ikhfa' ni di antara idgham dengan izhar. Dia bukan idgham, dia bukan izhar. Dia di antara. Di antara idgham dengan izhar. Kalau idgham kita masukkan pada masukkan huruf. Kalau izhar kita nyatakan huruf nun. Jadi ikhfa' di antara tu. Tidak nyatakan huruf nun dan tidak masuk pada huruf ta. Pada huruf dia. Jadi dia di antara. Fa'in tawallau. Dia sembunyikan huruf nun kepada huruf ta. Fa'in tawallau fa'innallaha alimun bil mufsidin. Okey. Terus. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimah. Di situ. Fa'in Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimah. Di situ. Qul ya
Ya tu dia ada ombak. Dia ada ombak, kena baca kadar 4 harakat. Boleh baca 5 juga, tapi kita ambil 4 sebab apa? Sebab 5 ni kita susah, kita nak apa panggil? Kita nak tahu kadar dia. Susah kita nak buat. Jadi ulama kata ambil 4 lagi mudah. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimah. Ta tu ta bulat. Dia ada ta bulat, dia ada ta sampan. Kalau ta bulat ni dalam bahasa Arab panggil ta marbutah. Kalau ta sampan tu kita panggil ta maftuhah. Kalau ta marbutah, kalau kita bentikan, kita akan baca dengan ha, kalimah. Tapi kalau kita sambung, kita akan baca dengan ta. Okey, kita try sambung. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Di situ. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kalimatin sawa tu tanwin bertemu dengan sin, hukum dia ikhfa. Menyembunyikan huruf nun kepada sin. Kalimatin sawa. Jadi makhraj tu jangan kena pada sin lagi. Masa kita sebut tanwin tu jangan kena pada sin lagi. Nak hampir-hampir kena, bila kita sebut sin tu baru kena. Ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Nampak? Okey, terus. Wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nusyrika bihi syai'a. Okey. ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Okey, arbaban min du. Tanwin bertemu dengan mim. Hukum dia apa? Hukum dia idgham ma'al gunnah. Kat sini lain sikit. Idgham kita masukkan terus. Masukkan tanwin tu ataupun huruf nun yang ada pada lafaz tu masuk pada mim terus. Arbabam. Tutup mulut. Tutup mulut terus sebab mim ni makhraj dia dekat bibir. Arbabam min dunillah. Nampak Min dunillah. Sebab apa kalimah Allah dibaca dengan nipis? Sebab sebelum kalimah Allah sebelum kalimah Allah huruf berbaris bawah. Min dunillah. Jangan baca min dunillah. Salah. Min dunillah. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Bi anna sabdu. Bi anna sabdu ataupun dipanggil apa? Nun musyaddadah. Nun yang bersabdu. Kita kena baca dengan gunnah dengan kadar 2 harakat. Dia ataupun dipanggil hukum dengan wajibul gunnah. Bi anna muslimun. Okey, terus. Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim. Okey. Kita tengok perbezaan Ya ayyuhal kitab. Kat situ dia ada ombak tu ya tu kan. Dekat ya panjang dengan kadar 4 harakat. Tapi dekat sini tuhajju kita kena baca dengan 6 harakat. Sebab apa? Dia ombak sama. Ombak dia sama. Tapi yang membezakan adalah selepas pada dia tu. Tuhajju selepas pada dia ada yang bersabdu, ada huruf bersabdu. Sebab itulah kita kena baca dengan kadar 6 harakat ataupun dipanggil mad lazim.
Mal lazim kalmi musaqqal. Lima tuhajju. Lima tuhajju. Macam tu juga dengan waladdallin. Kena baca dengan kadar 6 harakat. Beza. Sebab apa? Apa yang membezakan? Dia ada sabdu selepas dia. Okey. Terus wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di. Okey, itu hukum dia nun mati bertemu dengan ba. Hukum dia apa? Iqlab. Hukum iqlab dia lebih kurang pada ikhfa. Sebab apa? Sebab kata Imam Jazari, ikhfa syafawi dengan iqlab adalah sama daripada segi lafaz. Ikhfa syafawi, kalau mim bertemu dengan ba ataupun nun bertemu dengan ba, dia punya cara sebutan sama. Ikhfa min ba'di. Macam mana kita nak nyatakan ikhfa, macam mana kita nak nyatakan iqlab, kita kena renggangkan sedikit bibir, sekadar sehelai rambut boleh masuk kat mulut kita ni, boleh lalu. Mim ba'di. Jangan tutup terus. Mim salah. Kalau kita tutup terus, dia akan jadi apa? Dia akan jadi kita idgham kan? Idgham kan tak boleh. Idghamkan dengan gunnah salah. Tu bukan idgham, tu iqlab. Mim ba'di. Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di. Renggangkan sikit bibir. Afala ta'qilun. Tapi ada mazhab yang membenarkan kita tutup terus bibir. Tak ada masalah, memang ada khilaf. Kalau pada ulama Syami ataupun panggil ulama Syria, dia mengatakan dengan tutup penuh bibir, dengan tutup yang lembut lah, jangan tutup terus. Mim ba'di, sekadar tutup je. Ala kulli hal, kita beramal sebagaimana yang diajari. Syekh kita suruh baca macam tu, kita amal macam tu. Macam ustaz ambil daripada ulama Mesir. Jadi dengan tutup keseluruhan dengan tutup bibir, merenggangkan sedikit. Jangan tutup penuh, tak tutup penuh. Dengan kadar sehelai rambut boleh masuk ataupun boleh lalu. Contohnya kita terus antum haula'i hajajtum fima lakum bih. Ini kena panjang sikit ni. Napas kena kuat, napas kena panjang. Kita tarik napas panjang, baru baca. Sebab apa? Ni 4 harakat kena baca dalam kadar 3 kali. Antum haula. Nampak? 4 kali 3 kali. 3 kali kena baca dengan 4 harakat. Panjang. Okey, kita ulang lagi sekali. Antum haula'i hajajtum fima lakum bih. Hajajtum. Tu jim bertemu jim. Tengok. Dipanggil apa? Dipanggil idgham mutlak. Idgham mutlak. Kalau idgham mutlak ni dipanggil idgham mutlak, huruf yang pertama baris, huruf yang kedua mati. Hajajtum. Dia ada idgham shaghir, dia ada idgham kabir, dia ada idgham mutlak. Kalau idgham shaghir, huruf yang pertama mati, huruf yang kedua berbaris. Kalau idgham kabir, dua-dua berbaris. Kalau idgham mutlak, yang pertama baris, yang kedua mati. Hajajtum idgham mutlak. Hajajtum fi ma lakum bih. Kena ada menggambar qalqalah. Sebab apa? Huruf jim adalah huruf qalqalah.
Ada 5 huruf qalqalah, qaf, ta, ba, jim, dal. Huruf jim termasuk pada huruf qalqalah. Okey, terus fima lakum bihi ilmun فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Wa antum la ta'lamun. Mim mati bertemu dengan lam. Hukum dia izhar syafawi. Apa maksud wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun? Allah SWT Maha mengetahui dan kamu tidak mengetahui. Dan kamu semua tidak mengetahui. Kita ni hamba Allah. Yang ciptakan kita adalah Allah. Jadi Allah Ta'ala tahu masa depan kita. Allah Ta'ala tahu isi hati kita. Semua benda Allah Ta'ala tahu. Kita tahu tak? Kita tak tahu. Kita tak tahu sejam lagi akan berlaku apa. Kita tak tahu masa depan kita macam mana. Kita tak tahu. Jadi kita tawakal kepada Allah SWT berserta dengan kita usaha supaya untuk memperbaiki diri kita. Kalau kita ditimpa ujian, kita kata apa? Asa an taqrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Barangkali apa yang kamu tidak suka itu adalah baik bagi kamu, dan barangkali apa yang kamu suka itu adalah buruk bagi kamu. Jadi contoh kalau kita ditimpa musibah, kan? Jadi kita kata apa? Kita kata, ya Allah, kan, ya Allah, aku serahkan urusan ini kepada Engkau, ya Allah. Engkau lah mengetahui tentang masa depan aku. Kalau aku berjaya, boleh jadi aku akan lupa. Kalau aku berjaya, boleh jadi aku akan jadi lagi teruk daripada sekarang. Sebab itulah kau berikan aku musibah. Sebab itulah kau tak berikan aku kejayaan. Sebab apa? Kau tahu. Sebab apa? Allah Ta'ala tahu masa depan kita ni apa. Allah Ta'ala bagi kepada kita tu, kan, kita punya rizab, kita punya contoh, kita punya rezeki, kita punya kerja, kan. Semua tu sebab apa? Allah Ta'ala bagi tu sebab apa? Sebab kita mampu untuk benda tu. Dan Allah Ta'ala tahu masa depan kita macam mana. Jadi kita serahkan urusan kita kepada Allah SWT, sebab Allah Ta'ala yang Maha mengetahui tentang segala keadaan kita. Dan kita kena tahu, Allah Ta'ala kata la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah SWT tidak membebankan seorang hamba tu kecuali apa yang dia mampu. Kalau kita faham betul-betul, kita amati betul-betul, kita tidak akan rasa risau, kita tidak akan rasa takut. Sebab apa? Itulah akhlak orang yang beriman. Sifat orang yang beriman ni, dia tidak ada risau tentang masa depan dia. Dia tidak takut, dia tidak risau, dia tidak sedih. Dia tidak sedih dengan apa yang telah berlaku, dan dia tidak takut apa yang akan berlaku. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak rasa takut dan tidak ada rasa sedih pada mereka, pada orang yang beriman. Sebab apa? Sebab dia tahu semua kehidupan dia, rezeki dia, amal baik, amal buruk, dia punya jodoh, dia punya kematian, semua adalah dalam tangan Allah SWT. Dan semua tu telah direkod. Semua tu telah tertulis. Rezeki kita banyak mana, kita mati bila, kita buat amal baik, buat amal buruk, semua tu dah ada dalam ilmu Allah SWT. Okey, baik. InsyaAllah kita sama-sama kita banyakkan baca Al-Quran, dan kita banyakkan renungi ayat-ayat Al-Quran. Walaupun ayat yang sikit, kita dapat ayat yang sikit, tapi mengandungi beribu-ribu makna. Kita aplikasikan dalam kehidupan kita.
Bila kita ditimpa macam ni, bila kita mendapat nikmat, kita buat apa? Bila kita ditimpa musibah, kita buat apa? Bila kita nampak orang buat baik, kita kena buat macam mana? Bila macam-macam lah. Semua kehidupan tu, kan, kata Sayyidina Ali kata apa? Semua benda yang dalam kehidupan kita ni semua terdapat dalam Quran. Kalau dia ada permasalahan dunia, kalau Sayyidina Ali ada permasalahan dunia, dia akan rujuk Quran. Sebab segala permasalahan dunia dan akhirat semua ada pada Al-Quran. Sebab tu Al-Quran adalah rujukan utama umat Islam ataupun umat manusia yang umum dia. InsyaAllah mudah-mudahan kita mendapat manfaat, keberkatan daripada bacaan Al-Quran dan tadabbur Al-Quran pada hari ini. Okey, untuk kerja rumah kamu baca balik ayat 62 dengan 63. In hadza lahuwal qasusul haq sampai bil mufsidin. Kamu baca dan kamu hantar kepada ustaz. Nanti ustaz akan semak insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.